tahun 2015. Total Wildfire 15. Kita ceritakan tentang Wildfire ni. Okey, Wildfire boleh macam ni buat. Okey, tengok kan ni Wildfire, convert new model and new facelift ah. Two projector ah, original ah, tahun 2018 lem ah. Two projector, bumper, everything ah, you boleh tengokkan. Okey, kalau nak buat, yang buat macam ni. Sebab kalau ada orang tukar bumper je, kurang cantik sikit. Ini ah nampak gemuk, garang semua. Okey, bumper, lampu, body kit, bumper group. Ah, boleh tengokkan ini. Dan ni okey, side body kit sama tail lens sekali. Lampu belakang sekali. Lampu belakang sekali. Full set. Oh, siapa-siapa nak boleh datang kita sini. Excellent tinted. Eh, console board ah. Console board ah. Ini model bagi JA ah. Semua boleh pasang. Kita tengok, tak payah potong semua ah. Ha, kiri buka, kanan buka. Okey, wireless charger, box air, semua ada. Okey, sama sport steering ah. Piano black ah. Ada link silver ah. Shade. Ha. Tengok geduk memang cun. Okey, sama ah 360 Takasu Japan. This is a Takasu Japan ah. Ah, 360 memang cun. Okay, console box and 360 memang cantik lah ni. Okay, power boot. Okay, JA tak ada power boot ah. Ah, ini pasang power boot memang tun.